syukur kakak. Jadi masuk rumah, cari lokasi kilang kita, cari lokasi tempat kita duduk, dan situasi di Mina ini alhamdulillah kita tenang. Dan kita, bagi saya lah, kita dah lega banyak lah, sebab kita dah keluar daripada padang pasir Muzdalifah tadi. Okey, sampai di Mina, cari tempat yang elok, cari lokasi kita. Kalau katalah kita duduk di kemah yang kapal laut ataupun gambar buah terung, janganlah sesat dalam situasi kemah. Sebab kemah banyak lah, kemah kita sesat. Jadi kalau jemaah haji yang dia duduk di kemah gambar terung, balik ke kemah gambar terung lah, jangan pergi ke kemah gambar petola. Sebab biasanya dia akan sesat. Dia kata dia duduk di kemah terung, pernah santam saya tu kan. Dia kata, ini di kampung saya dia panggil petola lah, petola dia. Pernah teruk. Sebab dia pernah dan saya kampung dia tak duduk. Teruk apa petola pun dia kata, ini tipu kita lah. Kenapa sebab dia kata, sebab dia petola, petola. Pernah teruk. Ada seorang pakcik tu 16 kali sesak, 3 hari. Cuma kita tanya, dia pakai baju sekitar kalau dia ada tu keluar. Sampai toilet nak balik kampung dia tak duduk. Memang sesat kan dulu kita boleh macam tu. Kemah dia betul lah. Ini gambar betul lah. Itu masing-masing lah. Kemah di sana memang kita buat logo sebab memang sesat. Tak jumpa kan. Okay. Dapat kemah, dapat tempat kita tidur dan sebagainya. Cuma situasi di Mina ini kalau tahun lepas, dia terlalu padat. Bila terlalu padat, kawasan tempat kita boleh berehat tu seluas liang lahat. Liang lahat 7 meter. 7 meter ke 7 kaki? Tujuh kaki, kira ni kata apa? Tujuh kaki dalam. Tiga kaki. Itu saja luas kita di Mina. Jadi situasinya, pertama tempat kita tidur, letak beg dan sebagainya, jangan ambil hak orang lain. Kalau kata kita seluas itu, suatu lah. Jangan ambil hak orang lain. Dan toilet pula, cari toilet dan tahu bearing kita dalam kemah, tahu pintu masuk mana, tahu tempat ambil makanan mana, tahu tempat kita punya freezer tempat ada ais cu, mana penting ais cu sebab kita memang situasi sangat panas. Jangan kita tak minum air. Minum air dan satu lagi yang kedua, kalau tuan-tuan boleh minum yogurt ataupun susu masam, laban tu. Kalau kata tuan-tuan dah boleh surat tawaran tahun ini, belajarlah minum laban daripada sekarang. Belajar minum susu masam tu daripada sekarang. Kenapa benda tu penting? Kalau saya lah, kalau tuan-tuan boleh minum susu putih yang masam, bukan susu biasa tu, UHT tu susu masam. Yogurt. Kalau di sini yogurt. Yakult. Belajar minum tu. Sebab apa? Bila kita suasana dingin dah, badan kita temperature panas, minum itu badan kita benturkan terus sejuk kita. Jadi belajar minum daripada sekarang. Jangan sampai sekarang lalu baru belajar minum. Payah. Minum muka. Jadi di Mina, boleh minum tersebut, insyaAllah tuan-tuan boleh turunkan temperature badan, kita akan selesa dan kita boleh pergi jalan kaki jauh. Itu satu. Seterusnya, kita akan berada di Mina ini. Ada beberapa pilihan lah tuan-tuan. Kalau saya kata tadi, katalah tuan-tuan akan solat subuh di Muzdalifah. Sampai di Mina selepas subuh lah. Katalah tuan-tuan, bas pertama sampai di Mina ini. Pukul 11.38 di Muzdalifah kita dah bergerak dan sampai di Mina. Katalah pukul 3 pagi kita dah sampai di Mina dah. Sebelum azan subuh kita dah berada di Mina kan. Katalah kita bas pertama atau bas kedua sampai di Mina. Kalau kita sampai awal, apa perlu kita buat? Cari tempat kita, kita jadi abang kawasan. Sebab kita sampai dulu kan. Kita toilet, kita lah hula. Bilik kita, kita lah hula, kita abang kawasan. Walaupun kita abang kawasan, jangan ambil tempat orang lain. Dan yang kedua yang paling penting isunya, boleh tak saya yang sampai awal ini nak pergi melontar dulu di Jemaah Kubur? Sebab nak bebaskan diri kita daripada 13 larangan ihram. Jadi kalau kita sampai awal pun 3 pagi, subuh pukul 4.6 pagi, kalau kita melontar dulu di Jemaah Kubur 7 minggu, kita boleh bebas 10 daripada 13 larangan ihram. Boleh tak kita nak pergi dulu? Jawapannya, ya boleh. Tapi atas tanggungjawab sendiri, pihak lembaga kampung haji tak akan bawa kita 10 subuh tersebut. Jadi kalau tuan-tuan nak pergi sendiri, boleh pergi sendiri, cuma pastikan tuan-tuan fit, sihat, tak sesat, dan dalam handphone tuan-tuan ada save lokasi. Lokasi kemah kita ni tuan-tuan ada save dalam WhatsApp group kita dengan keluarga, ataupun ada the app Mina Locator untuk kita save kemah kita di mana tak sesat. Satu. Dan yang kedua, yang paling penting untuk pergi melontar sendiri ke sana tersebut, kemah kita dah ready dalam. Dah ready dah untuk pergi melontar, pastikan tuan-tuan boleh bawa beg kecil atas dalam belakang. Pastikan atas dalam beg kita ni ada botol air mineral,
ada sejadah kecil dan ada sedikit makanan. Dalam beg kita dalam belakang, sebab kita berjalan kaki jauh 3.2 km. Dan kalau tuan-tuan perempuan, katalah kita dua orang, satu pasangan mengisi. Kalau ada lagi dua pasangan, kita boleh jalan 6 orang, kalau kita ada kawan. Jangan kita berdua je, kalau kita berdua je tak jadi apa-apa, payah. Kalau kita berempat, berenam, lagi nariklah. Ada 3 pasangan kita, kawan-kawan sendiri dan sebagainya kan. Pergi jalan kaki sendiri, pastikan sebelum pergi, selesaikan urusan saya, selesai ini dan dulu, di kemah kita ini dan. Dan kita pergi jalan kaki ke Jebrah Kubra tadi, 6 orang tentunya. Dalam situasi sebelum ada semua, kita pakai kain ihram. Saya syurkan satu lagi, ada sejarah tadi dalam bag yang lelaki yang muslim ini bawa tu t-shirt dalam bag kita, bawa tu seluar track di dalam ni, dan yang ketiga masukkan terus kasut dalam bag kita. Muslimah memang perempuan dan terletak tidak boleh pakai kasut kan, pakai kasut terus pergi notam. Kita orang lelaki dalam kaki itu masuk t-shirt, masuk seluar track, masuk kasut dalam bag belakang ni. Sejarah dah ada, pisang dah ada, kita punya makanan dah ada dalam bag, bawa pergi dalam kaki sana. Dan bila jalan kaki ke Jabal Kubra daripada tema ini, pastikan kita tahu labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak labbaik, innal hamda wa ni'mata laka wa la syarika lak. Sampai ke sana, kita akan lalu Jabal Kubra, Jabal yang mula, kita perlu melontar lagi sebab belum sampai masa lagi. Masuk masa melontar 11.38, masuk juga masa Mabit Muzdalifah, masuk juga masa untuk kita tawaf di Mekah. Jadi kita bincang di sana tadi kan. Okay. Katalah kita sampai di sana Jumrah Surah tak boleh melontar. Dia memang dipakar lagi dengan tip warna merah, ataupun tip warna hitam dan sebagainya. Pergi Jumrah Surah, Jumrah Musta nombor 2 pun tak boleh melontar lagi. Sampai Jumrah yang ketiga baru kita boleh melontar di Jumrah Surah. Sampai di situ kita melontar 7 biji. Dalam keadaan kita masih pakai ihram berada lagi, yang muslimat masih ada dalam larangan ihram lagi. Habis melontar bismillah Allah Akbar, bismillah Allah Akbar, bismillah Allah Akbar di tempat Jumrah Surah. Habis melontar, kita baca doa dulu. Baca doa apapun doa lah. Kalau doa dalam bukit itu Allahumma harini Allah haramkan aku, aku ragu aku dapat api neraka. Tapi kalau tuan-tuan boleh baca doa yang kertas kita 21 nilai yang kita baca di Arafah semalam, boleh baca lah di situ. Sebab apa? Sunat berdoa selepas Jumrah Kubra masa hari ini saja. Esoknya masa kita melontar Jumrah Kubra yang hari 11, tak sunat dah berdoa di Jumrah Kubra. Sunat berdoa semasa Jumrah Kubra pada hari ini saja, pada hari raya ini saja. Jadi ambillah kesempatan berdoa semasa Jumrah Kubra pada hari ini. Boleh selesai? Habis Jumrah Kubra tadi, jauh ni kita jalan kaki ni kan? Sampai di Jumrah Kubra tadi, melontar dan katalah azan subuh berkumandang sebelum kita bergerak. Jadi pastikan tuan-tuan puan-puan dan puan-puan sekarang solat subuh di Jumrah Kubra tersebut sebelum jalan kaki balik ke khemah kita di sini. Selesai subuh, dan kita yang duduk di Mina ini tidak wajib solat hari raya. Kita yang duduk di sini tak perlu solat hari raya sebab kita wajib solat Jumaat dan wajib solat hari raya. Bukan wajib lah, untuk orang bermukim saja. Syarat sah kita orang raya ini bagi orang bermukim. Kita duduk di Mina dikira musafir. Tidak perlu solat Jumaat dan tidak perlu solat hari raya semasa kita di Mina. Okey. Selesai melontar tadi, lepas berdoa kita boleh tahlul, butir yang tahlul, dan kita bebas 10 daripada 13 larangan ihram. Bila kita tahlul, sebelum azan subuh tadi, kita balik jalan kaki daripada Jumrah Kubra balik ke khemah ini, kita dalam keadaan boleh takbir raya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Okey, selesai tadi. Satu option. Option kedua, pilihan kedua. Katalah kita sampai pukul 3 pagi, kita tak melontar. Dengan tabung haji travel, dengan tabung haji, dengan lembaga tabung haji petang nanti di pasar kan. Jadi, daripada pukul 3 pagi, semayang subuh, pakai ihram lagi ke tak? Ya. Semayang subuh masih dalam keadaan pakai ihram. Masih ada lagi ke larangan ihram? Ya, masih ada lagi larangan ihram. Pukul 8 pagi, kita tak melontar lagi. Masih ada larangan ihram. Pakai ihram lagi lah. Tapi kawan dia pergi keluar pukul 3 pagi tadi, dia balik, dia pergi buka ke kain ihram. Ya, dia boleh pakai t-shirt, dia boleh pakai apa lah. Tapi kita yang tak melontar lagi ni, ialah kita tak boleh kasih raya lagi. Takbir raya pun tak boleh lagi. Takbir raya lagi. Itu macam apa? Katalah kita sampai pukul 3 pagi, kita tak melontar. Duduk je sampai subuh. Bila kita melontar selepas asar dengan grup kawan ramai, jadi kita masih berada di dalam larangan ihram sehingga solat asar. Lepas asar pun jalan kaki pergi Jumrah Kubra, melontar, balik Jumrah Kubra ke 6 petang tu, barulah kita takbir raya dan kita baru bebas
sebelum daripada dijaga garangan ihram option ketiga. Kata kita tak boleh nota hari raya ni, kita demam. Tak boleh nota. Dia ke AV nota hari raya hari 10 Zulhijjah ke 10 sampai hari ke 11 esoknya. Jadi dia tak boleh gaya lagi lah. Dia tak boleh buka lah lagi lah. Tak boleh buka lah ihram dia lagi. Masih berada di dalam garangan ihram. Katalah dia nak nota esok. Option keempat, dia demam tak boleh nota hari raya, dia suruh isteri dia tolong notakan dia. Boleh tak? Jawapannya, iya boleh. Jadi katalah hari raya ni dia tolong nota demam ke sakit ke memang perlu. Dia ada satu orang di kamar nanti yang perlu doktor sahkan bahawa dia tidak fit untuk jalan kaki jauh. Dia tak boleh nota dan doktor lain, ustaznya dia ada punya dua tanda tangan. Barulah dia boleh wakilkan orang lain nota. Jadi kalau katalah dia dapat dua tanda tangan tersebut tanpa rasuah, kita rasuah lah ustaz, kita rasuah lah doktor, maksudnya dia betul tersakit lah. Jadi dia boleh wakilkan orang lain nota. Jadi kalau katalah pukul 8 pagi suami dia tolong berontar di sana untuk dia yang isteri di kemah, habis dia berontar, suami dia whatsapp, yang abang dah selesai berontar 7 biji dah. Bila suami dia mesin dia, dia tak boleh buka garangan ihram dia. Maksudnya suami dia tolong berontar 7 biji, dia yang di kemah dan boleh ambil gunting, gunting yang mulia, dan dia boleh buka garangan ihram 10 perkara tadi. Sebab suami dia dah tolong wakilkan untuk dia, tapi dia duduk kemah je dia boleh selesai di situ dan boleh takbir yang itu keempat. Yang kelima, katalah tuan-tuan option terakhir sebelum kita jalankan kiri dan menarap tak berubah suara di belakang. Okey, yang terakhir, katalah dia dah plan dah. Habisnya melontar jamrah kubrah, dia nak jalan kaki balik ke Mekah. Sebab apa dia nak jalan kaki balik ke Mekah? Sebab kalau ikut jadual terik, isteri-isteri kita, makdati-makdati kita, 12 hari bulan Zulhijjah dia datang bulan. Jadi dia tak nak berada lama di dalam larangan ihram yang tiga yang terakhir tadi. Lepas habis jumlah tadi orang tua, dia terbalik ke kemah dalam mek dia ni, dia ada dalam mek, dah ada dalam kota muka. Dia berjalan kaki daripada jumlah tua, jumlah akabah ni, nak tu balik muka. Boleh kata boleh? Ya boleh. Tapi dengan tanggungjawab sendiri, dah tahu haji, tak akan tanya, tak akan apa. Pergi sendiri, jangan sesat, jangan mati di perjalanan. Boleh jalan kaki, boleh tak boleh? Boleh. Cuma kena tuan-tuan kena berjalan lah daripada jumlah tua tu turun tu, lalu shelter, lalu pedestri duit tu sampai ke Mekah untuk tawaf haji tu yang pusingan. Saya haji tu di pusingan. Dan yang kelima ni yang option terakhir yang jalan kaki ni, tuan-tuan perempuan kena balik ke Mina balik sebelum azan maghrib hari ini, hari raya 10 Zulhijjah. Boleh? Okay, selesai tersebut. Okay, sekarang kita cara nak mau tambah. Okay, sekarang kita akan jalan kaki apa?